Panduan anak-anak semasa beribadah online. Pertama, anak-anak perlu berpakaian kemas. Kedua, memuji Tuhan bersama-sama. Dan ketiga, berdoa serta membaca Alkitab. Hai, shalom adik-adik. Selamat datang ke kebaktian anak-anak. Apa kabar adik-adik pada pagi hari ini? Bersama Yesus, dahsyat, luar biasa. Yes, yes, yes. Sebelum kita mula kebaktian anak-anak pada pagi hari ini, mari adik-adik semua kita sama-sama berdoa. Mari lipatkan tangan dan berdoa. Haleluya Tuhan, Allah Bapa kami di surga, kami memuji Engkau pada pagi hari ini. Kami dapat berkumpul sekali lagi bersama dengan teman-teman kami yang lain di dalam kebaktian anak-anak pada pagi hari ini. Tuhan, kiranya Engkau memberkati kami lewat daripada pujian, penyembahan, bahkan firman-Mu yang akan kami dengarkan nanti ya Tuhan. Kami memuji Engkau, kami meninggikan nama-Mu, karena Engkaulah Raja di atas segala raja. Terpujilah nama-Mu, hanya di dalam nama-Mu Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, mari kita sama-sama bangkit berdiri, memuji dan menyembah Tuhan kita yang hidup. Yeah.
oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Where the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Shalom adik-adik semua, apa kabar adik-adik hari ini? Harap adik-adik tetap bersukacita dan bersemangat untuk mendengar firman Tuhan pada hari ini. Baiklah, sebelum kita mendengar firman Tuhan, mari kita berdoa dan kakak pimpin kita dalam doa. Tuhan Yesus yang penuh kasih, kami mengucap syukur pada hari ini kami dapat memuji dan menyembah Tuhan. Bapa, saat ini kami mau untuk mendengarkan firman-Mu. Bukalah hati dan telinga kami untuk memahami dan mendengar firman Tuhan. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Baiklah adik-adik, mari kita sama-sama belajar akan firman Tuhan dengan tema pada minggu ini, dengarkanlah nasihat. Firman Tuhan pada minggu ini diambil di dalam Amsal pasal 19 ayat 20. Dengarkanlah nasihat dan terimalah didikan, supaya engkau menjadi bijak di masa depan. Di dalam bahasa Inggris, Proverbs 19 verse 20. Listen to advice and receive discipline, that you may become wise by the end of your life. Mendengar nasihat itu adalah penting ya adik-adik, kerana dengan nasihat kita akan dapat melihat suatu persoalan dengan lebih jelas sebelum kita melakukan keputusan. Nah, tetapi dalam hal ini, Rehabeam dalam cerita kita pada hari ini mengalami masalah dalam kerajaannya. Apakah yang terjadi? Baiklah adik-adik, mari kita dengar cerita tentang Rehabeam. Cerita Alkitab kita pada minggu ini adalah tentang Raja Rehabeam yang menolak nasihat orang yang sudah tua, yang diambil di dalam Imamat pasal 19 ayat 32. Raja Salomo telah membangun bait suci. Dia raja yang berdoa untuk meminta hikmat. Setelah Raja Salomo menjadi tua dan mati, anaknya Rehabeam menjadi raja, tetapi ia tidak meminta hikmat seperti ayahnya. Lalu pada satu hari datanglah pegawainya yang bernama Yerobeam. Yerobeam meminta agar semua pekerjaannya dan bersama dengan hamba-hamba orang Israel diringankan beban. Maka Raja Rehabeam menjawab, "Datanglah lagi selepas 3 hari dan dia akan memberikan jawapannya kelak." Maka Raja Rehabeam menjawab, "Datanglah lagi selepas 3 hari dan dia akan memberikan jawapannya kelak." Maka Raja Rehabeam meminta nasihat daripada para orang tua yang telah berkhidmat sebagai penasehat kepada ayahandanya. "Bagaimanakah beta harus jawab orang itu?" tanya Raja Rehabeam. "Apakah nasihatmu?" Para orang tua itu menjawab, "Jika tuanku hendak berbakti kepada rakyat, kabulkanlah permintaan mereka. Maka mereka pun akan berbakti dengan setia kepada tuanku." Tetapi adik-adik, apa yang terjadi?
Raja Rehabeam ini sombong. Dia tidak mau mendengar nasihat para orang tua itu. Sebaliknya, Baginda bertanya pula kepada orang muda yang sebaya dengan Baginda dan yang kini menjadi nasihat Baginda. Jadi 3 hari kemudian, Yerobeam dan rakyat datang lagi menghadap Raja Rehabeam menurut titahnya. Raja tidak mempedulikan nasihat para orang tua itu. Sebaliknya, Baginda menurut nasihat orang muda, lalu bertitah kepada rakyat dengan kasar. Ayahanda beta memberi kamu beban yang berat, tetapi beta akan memberi kamu beban yang lebih berat. Ayahanda beta menyebat kamu dengan cambuk, tetapi beta akan menyebat kamu dengan cambuk yang berduri besi. Kerana kesombongan Raja Rehabeam ini, sejak itu penduduk di bagian utara kerajaan Israel sentiasa memberontak terhadap raja-raja keturunan Raja Daud. Apabila umat Israel mendengar bahawa Yerobeam telah pulang dari Mesir, mereka menjemput dia ke suatu perjumpaan rakyat lalu melantik dia menjadi Raja Israel. Hanya suku Yehuda yang tetap setia kepada keturunan Raja Daud. Dan kerana kesombongannya, kerajaan Rehabeam terpecah menjadi 2. Hari ini adik-adik, adakah kita seperti Raja Rehabeam? Adakah kita mendengar nasihat orang tua kita, pastor, pemimpin kita, atau kita mendengar nasihat daripada teman-teman yang sebaya dengan kita? Orang yang lebih tua dari kita selalunya lebih banyak pengalaman daripada kita. Dan mereka juga telah diberi hikmat daripada Tuhan dan lebih bijaksana dalam memberi keputusan dan nasihat bagi kita. Firman Tuhan mengajar kita untuk mendengar nasihat orang tua dan kita harus menghormati ibu bapa kita. Jadi adik-adik, siapa yang kita dengar saat ini? Adakah ibu bapa kita atau teman-teman kita? Ingat ya adik-adik, kita harus taat kepada firman Tuhan dan kepada orang tua kita. Dan kakak berharap agar setelah adik-adik mendengarkan firman Tuhan, cerita Alkitab mengenai Raja Rehabeam ini, adik-adik akan terus mendengar nasihat orang tua dan juga terus taat dalam baca firman Tuhan. Sekian saja pembacaan firman Tuhan kita pada minggu ini. Tuhan memberkati adik-adik semua. Bye-bye. Hai kawan-kawan, nama saya Jesa dan saya berumur 11 tahun. Hari ini saya akan kongsikan ayat hafalan. Amsal 19 ayat 20. Dengarkanlah nasihat dan terimalah didikan, supaya engkau menjadi bijak di masa depan. Terima kasih kawan-kawan, bye-bye. Nah, adik-adik, demikianlah firman Tuhan yang telah kita pelajari sebentar tadi. Marilah kita bersama-sama menerima nasihat dan didikan, terutamanya daripada guru-guru, ibu bapa, rakan-rakan, dan terlebih lagi daripada Tuhan Yesus. Mari kita sama-sama berdoa untuk mengakhiri kebaktian kanak-kanak kita pada hari ini. Mari kita berdoa. Haleluya Tuhan, Allah Bapa kami di sorga, terima kasih buat firman-Mu yang telah kami dengarkan sebentar tadi. Biarlah hati kami Tuhan menerima nasihat, didikan daripada orang yang Kau telah tempatkan dalam kehidupan kami, seperti ibu bapa, guru-guru, rakan-rakan kami, supaya kami terus membangun dalam iman kami. Dan kami juga berdoa Tuhan, ajar kami untuk terus bertumbuh dan mengikuti jalan-Mu selalu dalam kehidupan kami. Terpujilah nama-Mu, terima kasih Tuhan buat kebaikan-Mu, sertai kami, berkati guru-guru yang telah mengajar, yang telah membawa kami pada hari ini, dan biarlah nama-Mu ditinggikan dan dimuliakan. Terima kasih Tuhan, dalam nama-Mu Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami telah berdoa dan mengucap syukur. Mari kita semua yang percaya katakan amin. Bye, jumpa lagi minggu hadapan. Everybody up, everybody down, to the left, to the right, turn around and jump.
Let's praise Jesus.